Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan very good evening kepada semua followers Dr. Zara Live di Facebook dan juga di YouTube. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah kita dalam siri tiga ke arah jalur takdir. Kita masih lagi membincangkan buku ini. Baik. Ya, ke arah jalur takdir. Ya, uh, kita ada kalau untuk makluman uh, kesemuanya ada berapa bab berapa bab ya kita ada tak sempat uh, 16 bab ya 16, 16, bab, 16 bab ya ya kita akan kupas uh, satu bab uh, dua minggu sekali satu bab ya supaya uh, segala isi pati intipati tiap bab itu dapat kita fahami dengan lebih baik insyaallah okey bersama saya uh, sahabat saya Dr Kamaruldin ya alhamdulillah Oh ya, yeah, apa khabar Dr. Zaila? Cikgu Sidik, cikgu saya yang saya hormati, yang dimuliakan. Semoga kesihatan <laughs> terbaik. Dari Bersiaran dari mana Bersiaran dari? Okey. Untuk makluman, kali ini saya ada tugas di Surau Darul Asyirah, APG Kampus Raja Melewa. Saya bersama dengan pelajar-pelajar Muslim menghidupkan suasana Islamik, Islam, Islamisasi, iaitu Majlis Baca Yasin, Tazkirah, yang Mulai malam ni. Kemudian besok ya insyaallah kuliah subuh. Ha bersama pelajar dan kuliah subuh. Ha, seminggu sekali saya akan berada di sini untuk menghidupkan suasana uh, untuk pelajar-pelajar yang rata-rata pendidik guru yang perlu diseimbangkan dengan akademik dan juga nilai-nilai kerohanian. Itu, itu dia. dia akli dan nakli Sabiosis. Alhamdulillah dah lama kita tak bersama. Cikgu Nurul orang Kelantan ni. Apa khabar Nurul? Alhamdulillah sihat Doktor. Uh, cikgu Sidik, Doktor K, Doktor Dela harap semua pun sihat selalu. Alhamdulillah. Okey dan tak lupa kepada cikgu yang kita sayangi, cikgu Sidik nampak ceria. Alhamdulillah saya mau uh, kita sama-sama doakan terus cikgu ceria, terus sihat dapat bersama kita mengupas uh, isi parti pelbagai buku yang yang sekarang dan akan datanglah insya-Allah. Cikgu cikgu okey? Ya, Alhamdulillah, macam biasa Alhamdulillah, okey Kita bercakap tentang buku Ke arah jalur takdib Apa maksud ke arah jalur takdib? Takdib mungkin tak biasa kita uh, Kita gunakan, Cikgu Bagi tip sikit ya. Takdib ta apa ta maksudnya? Ke arah jalur takdib Maknanya jalan ke arah pendidikan Yes, kita ha dalam buku ni Semua bercakap tentang Uh, pendidikan ya uh, okay. jadi sangat lah untuk para pendidik di luar sana hmm. ayuh kita uh, tengok slide Okey, kita uh, dalam bab tiga sekarang. Hari ini kita nak bercakap tentang pengajaran pembelajaran refleksi Qurani. Sebelum itu saya nak uh, uh, alu-alukan uh, yang pertama tadi masuk Encik Akmal Azman daripada Kuala Langat Selangor. Sebenarnya pagi tadi saya berada di Kuala Selangor ya. Dan saya sempat makan uh, mi udang banjir. Masya-Allah sedap sangat ya. Dan uh, kepada Jaimah daripada Mukah Sarawak. Uh, waalaikumsalam ya. Yeah. Uh, Hafiz daripada Johor, kita ada Selangor, ada Sarawak, ada Johor. Kita ada daripada Sabah, wakil Sabah daripada Kota Belud Norma Zaini, daripada Sarawak Miri dari Assassin Les. Okey. Azuraini uh, uh, datang daripada mana Zuraini? Waalaikumsalam. Yusniati daripada Perak, kita ada wakil Perak. Okey Cikgu Rahman, Yup. Ah uh, Yup yang Perak kot. Okay, Yusni Aziz orang Perak, wah ramai orang Perak malam ni Cik Azlan, Cik, uh, Cik Ufa Zidah, ya yeah. Waalaikumsalam, Fana, oh thank you Fana Selalu ikuti ya, yeah. dan ramai lagi lah, Alhamdulillah Thank you so much, ramai orang Sarawak malam ni Alhamdulillah, uh, okay. tolong share lagi, tolong share lagi Supaya lebih ramai ya, yeah. uh, yang dapat join kita malam ini. Masya MasyaAllah, Alhamdulillah Okay, ayuh kita mulakan perbincangan kita dengan uh, kita mengupas hmm. bab pengajaran pembelajaran reflektif Qurani. Okey sebenarnya cikgu ya. Okey soalan saya pertama hmm. tentang buku ini dan kita tahu cikgu uh, uh, tentang sejarah kegemilangan Islam. Ya, kita tahu uh, kita hmm. satu ketika dulu umat Islam pernah berada di tamadun kegemilangan Islam. Di zaman adanya Ibnu Sina ya dengan disiplin perubatannya di zaman Al-Khwarizmi ya, dengan wibawa matematiknya, kalau boleh uh, cikgu terangkan untuk mukadimah kita pada malam ini, iaitu bagaimana sebenarnya proses pengilmuan dalam pendidikan dalam tradisi Islam sehingga dapat kita melahirkan begitu ramai pemikir-pemikir Islam. Begitu banyak uh, apa tu, pengembangan ilmu yang berlaku ya sehingga di uh, di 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 diambil uh, ke barat ya. Kalau boleh cikgu mulakan mukadimah kita malam ni. Silakan cikgu. Apa rahsia rahsia uh, uh, zaman uh, kegemilangan Islam itu. Silakan Cikgu. Terima kasih Dr. Zaila, Dr. Kamurdin, Cikgu Nurul. Alhamdulillah. Kita berjumpa lagi setelah dua minggu tidak bertemu. Soalan Dr. Zailal tadi sangat relevan, menarik, berkait dengan perbincangan kita pada malam ini. Kita nak bincang bagaimana tradisi pendidikan Islam berjalan hingga menghasilkan apa yang dikatakan Dr. Zailal tadi, tamadun. Perubahan yang cukup menjadi contoh teladan bagi sepanjang zaman. Uh, proses pengelmuan dan pendidikan dalam tradisi Islam ia memang melahirkan ramai pemikir dan ilmuwan berwibawa. Contoh yang Dr. Zahla sebut tadi, Ibn Sina dengan wibawa disiplin perubatannya yang merintis jalan kepada pertumbuhan ilmu di Eropah. Al-Khwarizmi dengan wibawa disiplin matematik atau ilmu hisapnya merintis jalan kepada perkembangan sains dan teknologi. Al-Batani dengan wibawa disiplin astrofiziknya meneroka tradisi falak dan angkasa lepas yang amat hebat. Al-Farabi dengan wibawa disiplin falsafahnya memadu jalan berfikir manusia yang lebih bermakna. Al-Zahrawi dengan wibawa disiplin ilmu putahnya, ya, memberikan dimensi ilmu perubatan yang menakjubkan. Penerokan ilmu-ilmu ini menjadi lebih beribawa kerana faktor-faktor Quran ini terlibat sama. Kalau ditanya ya apa puncanya kerana kita merujuk pada sumber. Sumber yang paling utama iaitu Al-Quran. Kemudian kita merujuk sunnah rasul. Jadi di antara faktor-faktor yang menunjangi kebangkitan ini ialah antaranya terasif mufakir atau ahli fikir yang sifatnya reflektif Qurani. Maksudnya ahli fikir Islam pada masa silam bila diperkes satu isu satu bidang dia merujuk kepada Al-Quran. Al-Quran sebagai sumber ilmu Al-Quran sebagai hudan lenas, hudan lil mutakin. Petunjuk kepada manusia dan petunjuk kepada orang yang bertakwa. Hingga menyebabkan ilmu berkembang berasaskan kepentingan nilai, values dan hal tuju membangunkan faktor manusiawi yang beradab dan beretika. Ini konsep yang sangat penting dalam bidang pendidikan. Kalau sketching kita nak bangunkan manusia, dia yang tidak beradab dan tidak beretika, dia kehilangan arah, dia, dia akan jadi sesak barat. Lalu terhasil kerai-kerai unggul yang menjadi rujukan dalam pelbagai bidang. Setiap bidang yang khusus di kalangan ilmuwan Islam, dia ada rujukan-rujukan kerai yang. Faktor-faktor inilah yang mampu merintih jalan ke arah tamadun yang diteladani dan menjadi sumber ikutan. Dan inilah integriti sejarah dan peradaban Islam pada masa lalu. Dan ini juga lah yang menjadi kekurangan pada umat masa kini dan menyebabkan kita menjadi pengguna setia kepada orang lain. Nah, ini sangat penting ya kalau kita perhatikan. Mengapa pada masa lalu kita bangun sebab kita melahirkan mufakir, ahli fikir. Dan tidak saja ahli fikir tapi tak kasus mengusul dalam bidang masing-masing. Dalam bidang uh, ilmu hisap atau matematik, dalam bidang perubatan, dalam bidang ilmu bedah dan sebagainya. Tetapi ini oleh kerana sumber ilmu tu banyak datang dari barat, ya, kita menjadi pengguna kesetia pada mereka. Bukan bermakna dari mereka tidak ada manfaat berbanding ada. Tetapi ketinggalan bagi mereka ialah ilmu itu yang sifatnya duniawi bukan ukhrawi. Ilmu dalam Islam dia integrasi antara dunia dan akhirat duniawi dan okrawi. Semua rojokannya Al-Quran. Semua contohnya Rasulullah SAW. Ini asal sangat penting kita kena ketahui. Okey, Datuk Zala. Okey, itu dia tadi ya. Antara intipati yang disebutkan oleh uh, Cikgu Sidik tadi adalah antara rahsia uh, uh, kegemilangan umat Islam Uh, pada ketika dahulu ya zaman kegemilangan Islam itu adalah uh, tradisi berfikir ini ya memang dalam al-Quran sendiri ayat-ayat uh, banyak uh, menulis uh, apa tu uh, banyak ayat-ayat yang menyatakan tentang berfikir ini sendiri kan uh, tidak akan anda berfikir tidak akan anda uh, tu uh, berfikir berfikirkan. jadi uh, kita sebagai guru-guru uh, di Malaysia ini saya baru saja tadi pagi tadi dalam simposium kajian tindakan di Kuala Selangor uh, memang sangat kita galakkan guru-guru menjalankan penyelidikan dalam bidang masing-masing itu antara kekuatan ya pendidik-pendidik um, pengkaji-pengkaji -pendidik, uh, di zaman kegemilangan Islam di mana mereka menghasilkan karya-karya ya dan uh, menghasilkan penulisan-penulisan yang uh, perlu kita contohi pada ketika ini ya setiap kita yang mempunyai fokus masing-masing uh, bidang masing-masing perlu kita uh, teroka lagi kita perlu kita kembangkan lagi ilmu. Ha, ini yang dikatakan uh, tradisi mufakir atau ahli fikir uh, yang sifatnya reflektif Qurani. Di dalam Quran itu sendiri terlalu banyak ya, yeah, terlalu banyak uh, isi kandungan-isi kandungan yang perlu kita uh, apa Ke, uh, perlu kita apa cikgu? isi kandungan-isi kandungan, -isi kandungan ya, konten sebab dalam Al-Quran. Al dia menggalakkan kita berfikir. Ya. Yeah. Ya. ya. Kerana kita orang berakal. Ya. Yeah. ya akilun. Ya. Yeah. Apala ya tafakkarun. Ya tafakkarun. Apala ya tadabbarun. Tidak kamu berfikir. Ya. Yeah. Tidak kamu mengkaji merenung. Yeah. Tidak kamu melakukan penyelidikan disebut. Ya. Hmm. Ah itu hmm. yang saya kata. memang sekarang ni memang uh, itulah dalam KPM kepada murid-murid kita juga macam mana kita nak terapkan uh, kemahiran berfikir ini. Okey, itu dia tadi uh, tentang uh, Cikgu Kupas uh, rah rahsia kegemilangan tradisi Islam di zaman satu ketika dahulu, zaman Andalusia, ya. Yeah. Silakan Dr. Kamarudin seterusnya. Okey, uh, terima kasih Dr. Zaila dan juga kupasan daripada uh, Cikgu uh, Sidik tentang apa yang ada dalam Quran ya. Eh. Memang dalam Quran memang mengandungi pelbagai ilmu yang tersurat ya. dan tersirat. okay? Betul. yang perlu dikaji dan perlu uh, manusia berfikir. Kalau tak telaahkan ya. dia, kalau tak dihadiri majlis-majlis ilmu tentang tafsir al-Quran, Beginilah umat manusia sekarang ni yang banyak Betul. ketinggalan. Umat Islam memang banyak tinggalan, tapi telah di di diambil kesempatan daripada golongan-golongan uh, uh, lain yang meneroka Islam. Jadi cikgu, dalam bab tiga ni, bila saya uh, ba, uh, baca buku ni, bab ni, ada menyebutkan Al-Quran merakamkan kisah-kisah atau peristiwa-peristiwa bagi teladanan orang-orang kemudian. Macam kita lah. Cikgu mengatakan, sejarah manusia adalah sejarah yang sifatnya mengulangi. Namun terdapat dalam kalangan manusia yang tidak mengambil ibrah. Dan masih lagi mengulangi kesilapan yang sama. Jadi apa pandangan cikgu mereka yang telah lalai, yang telah uh, tak menjadikan Al-Quran sebagai panduan hidup mereka cikgu? Silakan cikgu. Silakan ya cikgu. betul Dr. Kamarudin. Al-Quran dia tidak saja bersifat sezaman. Dia hidup dan menghidupkan. Tetapi dia merakamkan kisah-kisah atau peristiwa yang manusiawi, yang manusia lalui. Supaya ada proses ibrah. Ibrah ni contoh atau teladan bagi orang-orang yang terkemudian. Ini sangat penting. Sebab sejarah manusia adalah sejarah-sejarah yang sifatnya mengulangi. matter life, ya repeating apa yang berlaku pada seribu tahun lalu berulang balik pada hari ini. Apa yang berlaku pada seratus tahun yang lalu berulang balik pada hari ini dan akan berulang balik pada masa depan. Jadi apabila perulangan terjadi, ya uh, terdapat bagaimana manusia engkar kepada agama Allah. Ini bukanlah kisah baru. Kisah lama. Bagaimana Rasulullah SAW contohnya berdepan masyarakat di Mekah peringkat awal. Kemudian beliau, beliau melakukan hijrah ke Madinah. Madinah juga mereka menghadapi keadaan yang serupa tetapi ada perubahan berlaku. Maka dibina ya tradisi Madani. Madinah itu ya menghasilkan pertemuan yang sangat menarik antara kaum-kaum yang berbilang agama kemudian menjadikan ya Islam sebagai lambang kesatuan lambang kerjasama lambang kesepahaman dan ini berkaitan dengan kita di Malaysia hari ini masyarakat kita berbilang dia ya, berbagai bangsa, berbagai kepercayaan. Sabah dan Sarawak mungkin ada perbezaan dengan kita di Semenanjung. Tetapi asas selita arafu, ha, kekenalan. Ya, kita mengenal satu dengan lain. Jadi sepuluh wujud persepahaman, understanding dan kita tidak menempuh krisis. Ha, ini satu hal yang tidak mudah. Satu yang agak payah untuk dilakukan dan kita sedang berusaha ke arah ini. Kalau tanpa ada kerjasama, understanding, persepahaman, lita arafu, satu dengan yang lain, ya krisis akan berlaku. Ya, kemudian bila krisis akan berlaku, keadaan negara kita tidak aman, tidak damai, tidak stabil. Ya. Jadi kesa-kesa yang berlaku pada hari ini, ya Dato Kamarudin, ialah perulangan antara kesa manusia tamak pada benda bukanlah episod baru yang kita sebut hari ini manusia materialist, materialistik. Dia tak sok pada benda. Kesa menjadi manusia menjadi hamba kepada hawa nafsu bukanlah tema baru dalam kisah-kisah, dalam novel, dalam hikayat, dalam apa-apa. Kisah manusia tidak bersyukur dengan nikmat Allah Bukalah tabiat baru. Ini tabiat lama. Sebab itu Allah menghantar para Nabi dan Rasul untuk membawa kabar gembira, wabashira dan juga peringatan, wabashira. Tapi banyak manusia tidak mengetahui dan melampaui batas wa ma asana ka kafatan lena syabasy raw nazira wa ma aksarana silaya lamun ini masalah yang berlaku pada manusia jadi bila peringatan tak berlaku manusia melampaui batas dengan menjadikan benda sebagai asas tujuan dalam hidup semata-mata benda kejadian Allah kita tidak dalam benda. Tapi benda bukan berselamat. Menjadikan kita kebendaan. Kita menjadikan para rasul dan para nabi sebagai sumber kudua, contoh. Untuk kita jadi ikutan manusia. Kita ada ikutan. Pertama, kita ada pedoman Al-Quran. Yang kedua, kita ada contoh sunnah rasul dan mereka itu menjadi ikutan bagi kita sepanjang zaman. Walaupun Nabi-Nabi sudah tidak wujud pada zaman kita, tapi sunnahnya, pengajarannya, amalannya, contoh peribadinya, dia menjadi ikutan sepanjang zaman umat manusia insyaAllah. Terima kasih Dr. Mahudin. Okay, Dr. Kamarudin ya, Kalau kita lihat terlalu banyak kan Kisah-kisah di dalam Al-Quran Yang boleh kita jadi contohi Contohnya cerita Saya teringat lagi cikgu Cerita tentang korun kan Di mana daripada orang yang susah Menjadi orang yang sangat senang Ya kesenangannya digambarkan uh, Bagaimana kayanya ketika itu Dan menjadi hmm. sombong Dan kita tahu bagaimana akhirnya kan ha, Ini sebenarnya memberikan pengajaran kepada kita Dan juga kita tahu bagaimana Kaum Nabi Lot kan dan kita lihat sebenarnya ya. apa yang berlaku yang telah diceritakan dalam Al-Quran kita tidak ambil tiba dan kita dapati ramai sangat eh? uh, dalam masyarakat kita sini kita nampak seolah-olah uh, memang ya. seperti mana yang diceritakan dalam Al-Quran itu masya-Allah kan uh, jadi ini yang kita katakan ni kalau kita membaca dan kita tidak menjadi reflektif tentang apa yang seperti mana yang diterangkan dalam kitab kita maka rugilah kita. Okay, cikgu uh, selalu menyebut tentang uh, berfikir ya. Uh, dalam buku bab 3 ni cikgu tulis tentang berfikir reflektif Qurani. Saya sangat suka tu. Kalau boleh uh, ambil kesempatan dalam perkongsian malam ini cikgu kalau boleh cikgu terangkan sedikit lagi tentang maksud berfikir reflektif Qurani. Silakan cikgu. Ya terima kasih Dr. Salah. <tuh> Berfikir ni, yeah, dia merupakan kegiatan minda, otak yeah, manusia. Ada akal, ada otak, kita boleh berfikir. Berfikir reflektif Quran ni, bila kita berfikir, kita terhubung dengan Al-Quran. Kita terbayang oleh Al-Quran. Kita merujuk kepada sunnah Rasul, bagaimana Rasulullah berfikir. Bagaimana sahabat berfikir. Bagaimana ulama alim ulama berfikir. Dia memberikan bayangan, refleksi yang berasaskan Al-Quran. Dan ianya suatu kemahiran dan metodologi, kaedah, metod, cara. Ya. Bagaimana ayat-ayat Allah tidak hanya dimanfaatkan secara tekstual kitab. Ya. Secara kitab yang kita baca, kita hafaz, kita ingat, kita tanamkan, tajwidkan. Atau membaca secara harfiah, kalimah. Tetapi harus dibangunkan tradisi bagaimana ayat-ayat Allah termuat secara tekstual untuk dikaji asbabun nuzulnya. Itu latar turunnya. Mengapa ia turun dalam situasi begini dan begitu? Ada sebab-musababnya. Seperti sebab-musabatnya berlaku peristiwa pelbagai peristiwa pada masa kini dan tentunya pada masa depan. Jadi kalau terlihat ada latar turun kita ketahui, kemudian kita membaca dengan betul, dengan tajwid, dengan taranum lagunya, tetapi juga menafat tafsirnya, tafsirnya, supaya Al-Quran mampu membangunkan fikir dan zikir selalu saya gunakan istilah ini. Fikir daripada akal kita, zikir daripada hati kita, kalbu kita. Apabila zikir dan fikir bertaut, dia membangunkan ilmu dan pedoman supaya manusia memiliki upaya menterjemah risalah Al-Quran secara amali. Inilah pendekatan konteksual atau wakil. Atau realiti yang amat disentuh adalah agama. Bila disebut konteksual. Dia tidak saja merujuk pada tekstualiti kitab. Konteksualiti terhubung dengan kehidupan, alam dan sebagainya. Ini sangat penting bila kita mengkaji Al-Quran. Ayat-ayat Allah tidak hanya merupakan suatu yang bersifat tekstual. Saya katakan tadi. Atau termuat dalam sebuah kitab tetapi bukti-bukti tentang apa yang Allah rakamkan terlihat dalam nyata ya yeah. kita lihat alam ini seluas-luasnya bagaimana bintang-bintang beroperasi bergerak berjalan bagaimana galaksi berperanat. dan ada maklumat kebimbangan yeah. ya pada Uh, bah, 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 benda dari bu, dari angkasa lepas akan jatuh mungkin mengempak bumi kita baca dalam maklumat terkini itu kuasa siapa itu ya yeah. kalau tidak kuasa penciptanya kalau mau diempak bumi ya yeah, bayangkan kehancuran berlaku pada bumi ini ya yeah, berlakunya selih gantian siang dan malam Berlakunya pertukaran, perputaran bintang dan planet yang sebayang ke tadi. Berlakunya perubahan cuaca sejuk dan panas. Berlakunya bosibah, ya, bencana dan mehna seperti yang kita lalui. Berlakunya hidup dan mati. Berlakunya senang dan susah. Berlakunya wabak dan malapetaka. Ada gambaran apa yang terlemat dalam Al-Quran di alam nyata. Dia tidak saja tekstual dalam kitab, tapi terlihat di alam nyata kita kita lalui, kita alami, kita rasai. Semuanya itu bagi orang-orang yang berfikir adalah tanda tentang kehujuran Allah dan kebesarannya. Kisah-kisah yang dirakamkan adalah untuk menjadi petunjuk kepada manusia, usulnya kepada orang yang bertakwa. Kalau kita ada petunjuk, ada pedoman, ya maka jalan kita jalan yang betul. Bayangkan kalau kita tidak ada petunjuk, hanya melihat benda yang nyata, tidak ada hubungan dengan benda yang raib. Ini jadi masalah kepada manusia hari ini insyaAllah. Terima kasih Dr. Zahra. Okey, jadi uh, dapat saya simpulkan daripada apa yang Cikgu cakapkan tadi maknanya kalau kita membaca Al-Quran itu tidak dapat uh, terjemak uh, dapat tertetusnya fikir dan zikir itu, bermaknanya ya. kita tidak melakukan yang, apa yang dikatakan uh, reflektif Qurani tadi. Yeah, uh, seharusnya kita membaca itu dapat mencetuskan uh, ataupun dapat yeah. Men, uh, uh, menjanakan fikir dan zikir itu. Uh, maknanya yeah. uh, lebih kita dekat kepada Allah. Uh, jadi kita uh, dapat apa tu a uh, apa sebenarnya yang nak disampaikan ya. Yeah? Okey yeah. silakan Datuk Kamarul dan seterusnya. Okey Cikgu, soalan ni ada berkaitan kita kembali kepada Rasulullah Cikgu eh. Satu yang kita dalam Quran uh, uh, cerita tentang Rasulullah kisah-kisahnya dan juga sirah dia yang menjadi contoh dan teladan kepada kita supaya kita mesti ikut Rasulullah. Bukan manusia lain. Rasulullah tu manusia yang unggul. Yang kita kena ikut bukannya kita taksub dengan manusia-manusia yang boleh menyesatkan kita, cikgu. Dalam bab yeah. tiga ni, cikgu, saya teliti, cikgu. Cikgu menyebut satu aspek yang sangat penting dalam kehidupan manusia. Iaitu keperluan untuk berubah keperluan untuk berubah dan kepentingan umat Islam untuk maju. Jadi cikgu, kita tengok apakah rahsia kejayaan Rasulullah di mana baginda berjaya membentuk generasi Qurani membawa umat-umat Islam dulu ke arah Quran daripada tak tahu kepada tahu sehinggalah kita kita menjadi panduan aku tinggalkan al-Quran dan sunnahku Nah, ini yang kita kita nak ambil itibar. Kita kena balik kepada Rasulullah dan apa yang ditinggalkan. Sila cikgu. Ya, terima kasih Dr. Komordin. Kalau kita kaji ya, sejarah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah dengan segala macam tentangan, cabaran yang dihadapi. Maka berlakulah hijratul Rasul ke Madinah. Ya, Buat proses hijrah ni satu hal yang cukup uh, menarik untuk kita kaji. Jadi ada orang hijrah fikir, hijrah hati, hijrah rasa, hijrah amal dan perbuatan <tuh> juga berlaku. <tuh> jadi kalau kita ambil contoh Rasulullah seperti Dr. Kamudin, Dr. Kamudin sebutkan tadi. Itu sebagai contoh yang terbaik. Kerana Rasulullah mula jadi bakar. Kemudian ke Madinah, membina Madinah, bangunkan sahifah Madinah. Ya, apa ni sebut selalu perlembagaan Madinah. Kemudian berlaku hijratul Rasul lagi daripada ke Mekah, eh, daripada Madinah kepada Mekah walau bertertangguh untuk setahun. Kemudian tahun berikutnya beliau baginda pergi ke Mekah sampai ke Mekah balik di Mekah perjuangan diteruskan dan perjuangannya merujuk pada risalah Al-Quran ya dan sunnah itu menjadi amalan contoh kalau manusia tidak menjadi contoh bagaimana manusia boleh jadi sumber ikutan pokok-pokok ada contoh tapi tidak banyak ya lautan ada contoh tapi tidak banyak tetapi manusia itu Ya, yeah, sebab lautan tak boleh berfikir. Pokok-pokok tidak boleh berfikir. Gunung ganang tidak boleh berfikir. Manusia yang boleh berfikir. Jadi satu aspek yang sangat penting dalam hidup manusia ialah keperluan untuk berubah dan kepentingan untuk maju. Change is not just a sake of change. Perubahan tidak sekadar untuk berubah tanpa arah. Ya, yeah. Dan maju tidak hanya maju dalam acuan yang bentuk begitu saja, tidak. Islam memberikan asas yang jelas bagaimana perubahan dan kemajuan seharusnya berlaku. Al-Quran memberikan pedoman tentang kepentingan pembangunan rijal manusia sebagai asas maju dan berubah. Jadi yang jadi fokus ialah manusia rijal bila manusia mengalami perubahan dari segi asas kepercayaan yang kita selalu sebut akidah, asas keilmuan, asas kejiwaan atau asas jihad atau perjuangan, manusia berada di landasan yang maju dan berubah. Ya, Kalau kita tidak berubah, berasaskan apa yang disebut awal tadi kepada kekayaan benda, kekayaan kedudukan ya, itu tidak memadai kerana ia melukan akidah yang mantap, yang kuat, yang teguh, yang kukuh. Ilmu yang sifatnya dan mik berkembang. Kejiwaan yang tinggi, sakinnya tinggi dan daya juang yang hebat. Ini adalah prasyarat. Ya. Prerequisite untuk kemudian terhadap pembangunan diri dan sekitar. Kalau ini tidak ada bayangkan bagaimana kemajuan boleh berlaku, perubahan boleh terjadi, ya. Dan kalau ini tidak terjadi dan berlaku, bayangkan keadaan akan menjadi statik, akan jadi beku, ya. Jadi perubahan itu satu yang dinamik yang berubah, tapi mesti dalam acuan yang Islami, insya Allah. Terkemudian. Okay ya. Rasul... Uh, teruskan yeah. cikgu. Ada sikit lagi. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut kepada zamannya baginda berjaya membentuk generasi cembelang atau generasi Qurani. Quranic generation berasaskan kekuatan akidah, akidah, kekuatan ibadah, kekuatan syariah dan kekuatan akhlak. Selalu sebut empat faktor ini. Akidah, ibadah, syariah, akhlak. Uh, bagi membangunkan sistem. Apa saja sistem yang kita nak bangunkan, ini asasnya. Ini landasannya. Bila kita nak bangunkan sistem ekonomi, contoh-contoh, kita merujuk kepada Allah. Apa Allah sebut dalam Al-Quran. Bagaimana kita nak bangunkan sistem ekonomi. Dan apabila ibadah itu sebagai lambang ketakutan kita kepada Allah, dia bakal membentuk ya, syariah jalan hidup kita dan membentuk akhlak kita. Dan ini adalah satu kaedah membangun sistem. Oleh itu, kecemalangan model Madinah, Madani disebut selalu. Dijadikan asas maju dan membangun oleh para sahabat tabi tabiin para ulama ilmuwan dan umara kepimpinan Islam selepasnya sehingga mampu mencetuskan kebangkitan tamadun yang tidak saja unggul dalam peribadi dan akhlak tetapi hebat dalam penerokan ilmu sains, matematik, ilmu falak, perubatan dan lain-lain insyaAllah. Jadi kekuatan ini perlu ada insyaAllah. Kata -kata dia tadi ya kupasan tentang soalan nak membentuk generasi quranik ya bila saya teringat cikgu cerita sultan muhammad al fatih ni bagaimana ya ayah nak membentuk sultan muhammad itu ketika kecil lagi perkara yang pertama ya didikan sultan muhammad al fatih adalah mencarikan ustaz yang terbaik untuk dia Ya, uh, alim ulama ya yang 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 itu yang pertama maknanya Quran itu dahulu Quran itu di dada agamanya terlebih dahulu dan tidak bermakna bila kita ada Quran di dada ini tidak bermaksud kita tidak boleh cemerlang dalam bidang uh, sains dan teknologi di mana kita lihat buktinya di, di zaman Sultan Muhammad Al-Fatih walaupun ya um, kita lihat ya, bila ada Quran di dada itu dia juga seorang pakar di zaman dia adalah uh, uh, cipta uh, uh, bom tu kan apa nama bom ni saya pun dia tak ingat lah. Dia punya meriam yang dia cipta. Dari segi teknologinya, di segi strategi perangnya, matematiknya. ya Yang pertama sekali, Al-Quran itu. Tidak ada terlebih dahulu. Jadi ini yang kita bincangkan pada dua minggu lepas kan. Kita bincang tentang pendidikan Ulul Albab kan. Di mana Quran itu tonggak yang utama. Ini telah dibuktikan oleh cerita Sultan Muhammad Al-Fatih. Okey itu tadi tentang generasi al-Quran. Okey cikgu. Sekarang kita nak seterusnya kita nak bercakap pula uh, di bahagian akhir ya. Uh, bab 3 ini cikgu ada mengatakan bahawa perlunya ini untuk cikgu-cikgu pendidikan Islam di luar sana perlunya pendidikan Islam yang reflektif al-Quran cikgu katakan supaya faktor nakli dan akli terhubung untuk membentuk fikiran dan amal. Uh, kalau boleh uh, cikgu terangkan ya Bagaimana sebenarnya ini boleh dilaksanakan? Dipersilakan Cikgu. Ya, InsyaAllah Dr. Zaila. Sebab itu selalu saya menjebut tentang perlunya integrasi. Ya. ya. Saya ungkapkan pendekatan integratif. Ya, penyantunan akli dan nakli. Fikir dan zikir. Jadi ya, sangat penting. Di antara faktor-faktor yang menunjangi kebangkitan ini ialah Adanya tradisi mufakir atau alifikir. Alifikir yang tidak hanya berfikir begitu saja. Tetapi alifikir yang menghubungkan Al-Quran sebagai sumber. Yang ini menjadi sebab ilmu berkembang berasaskan kepentingan nilai dan ada hal tuju untuk membangunkan faktor manusiawi yang beradab dan juga beretika. Selalu saya sebut bahawa ilmu sekadar ilmu tanpa pedoman etika dan nilai murni, dia tidak ke mana-mana. Ilmu sifatnya mekanistik, ilmu sifatnya liberal, ilmu selipatnya sekular. Jadi kalau ilmu itu benar-benar memberi makna sebagai sumber petunjuk dan pedoman pada manusia, ia perlu terhubung dengan etika dan nilai murni. Kalau kita lihat karya-karya unggul yang menjadi rujukan dalam pelbagai bidang, dia juga ditautkan dengan nilai, ditautkan dengan etika. Jadi dengan nilai dan etika bakal membentuk watak. Watak yang bagaimana yang kita mahu. Watak yang islami. Watak yang qurani. Faktor-faktor inilah yang mampu merintis jalan ke arah tamadun yang diteladani dan inilah integriti sejarah dan peradaban Islam pada masa lalu dan juga lah yang menjadi kekurangan pada umat masa kini yang menyebabkan kita menjadi pengguna setia pada orang lain. Saya ulang balik ya. Mengapa kita menjadi peng, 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 pengguna kepada orang lain daripada sumber lain, tidak sumber kita, tidak sumber tamadun kita. Di mana-mana kita lihat di dalam dunia Islam hari ini, orang amat terdedah kepada pengaruh-pengaruh luar. Bukan pengaruh lingkungan, ya. Mufakir, ahli fikir yang sifatnya reflektif Quran ini. Dan inilah yang kehilangan dari kita yang menyebabkan kita begini. Maka perlu kita kembali semula kepada tradisi pemikiran dan pembelajaran yang Quran ini, supaya ya, kita dapat mengembalikan balik sejarah silam yang hebat. Pendekatan ini tidak mudah untuk dilaksanakan umpama jalan pendekatan. Sifat kurikulumnya yang integratif nakli-akli tidak mudah. Melainkan kita ada ya Kelompok-kelompok yang hufaz, tahfiz, Kelompok-kelompok yang memahami Al-Quran. Kelompok-kelompok yang mendukung pendekatan afalaya tafakarun, afalaya tadabarun, afalaya kilun. Ini tiga benda faktor yang sangat penting. Integratif, akli-nakli. Jadi dalam Al-Quran terkandung petunjuk yang memberi asas-asas ilmu-ilmu dalam pelbagai disiplin bidang apa kita nak sebut dia yeah. bidang perubatan bidang matematik bidang sains bidang kebudayaan bidang bidang yang lain ni semuanya ada dua tafsir dan khulasahnya huraiannya dia merujuk kepada alam semesta Langit dan bumi contohnya mempunyai hikmah yang paling besar bagi manusia berfikir manusia dan makhluk yang lain juga terkandung hikmah bagi yang berkata. Faktor yang raib dan nyata dua gandingan yang sangat penting dan boleh membimbing manusia ke arah sifat ubudiah. Ubudiah ni ya ketatang kepada Allah yang tinggi. Ini sangat penting. Tanpa adanya gandingan ini, ya sifat ubudiah tidak akan lahir. Jadi dia ini merupakan tunjang kepada kekuatan akhlak kita insya-Allah. Okey cikgu kita bacakan pandangan juga daripada audien kita daripada pun Salwah binti Basiran cikgu Salwah cikgu Salwah cikgu Salwah mengatakan ya keperluan integratif akli dan nakli memang penting kan untuk memberi penghayatan dan kepentingan nilai dalam diri insan agar menjadi insan yang lebih seimbang dari sudut jeris tetapi juga tetapi tetap berpandukan kepada al-Quran dan sunnah. Ha, ini pandangan daripada Cikgu Salwah, Cikgu. Ya, ya. Pandangan Cikgu Salwah ini amat tepat sekali ya. Dia lazimnya dalam sistem kita ya kita hanya berpedoman pada pendekatan akli, akal. Dan kita tidak menolak kepentingan akal. Sebab akal membawa kita berfikir. Aspek kognitif sangat penting. Tetapi akal saja tidak cukup. Ya, akal mungkin tidak melihat hal-hal yang raib. Hal-hal ya, yang uhrawi sebagai contoh. Tetapi ia memerlukan kita merujuk pada Quran dan Sunnah. Seperti kata Cikgu Salwa tadi. Ya, kalau kita bergantung pada jari saja, ya, jasmani saja atau rohani dalam pengertian terbatas, ya, kita tidak akan sampai melainkan kita kena merujuk in totality kepada adab dan sunnah kerana kita ada sumber dan kita ada contoh. Quran sebagai sumber, Rasulullah sebagai contoh. Bila kita ada contoh, ada teladan. Bila ada teladan, ada sumber ikutan begitu. InsyaAllah. Ya. Ya, seharusnya lebih tinggi kependidikan kita, ilmu-ilmu kita pelajari, seharusnya semakin dekat pula kita kepada Allah. InsyaAllah. Ya, Okey, kita... teruskan uh, Dr. <coughs> Okey, uh, cikgu. di uh, berkaitan dengan guru, cikgu. Eh. Uh, kita lihat guru kita ni yang terutama yang, yang Islam lah. Okey. Mereka ada dalam diri mereka ada Al-Quran dalam diri mereka tahu tentang Al-Quran. Tahu tentang apa kandungan Al-Quran sikit sebanyak kalau dia belajarlah. Tetapi cikgu bagaimanakah nasihat cikgu kepada guru-guru ni cikgu dalam melaksana PDP ni, pengajaran pembelajaran di bilik dajah. Sebab bilik dajah ni medan pertempuran dia cikgu. Bilik dajah ni, kalau askar medan pertempuran ni di hutan. Kita di bilik dajah. Jadi bagaimanakah mereka nak melaksanakan pengajaran pembelajaran yang mengambil pendekatan reflektif Quran ni dan nak, diserapkan dalam diri pelajar supaya bukan saja ilmu yang nak disalurkan bukan ilmu saja nak disampaikan tetapi nak bina insan dan ihsan tu insan dan ihsan dan akhlak dan insaniah yang baik supaya kedua-duanya seimbang barulah kita dapat melahirkan generasi yang berkualiti cikgu generasi Quranik Ya, yeah, jangan mm. oh, <laughs> Quran ni usaha saya lah. Hmm. Oh, betul. Anik, Quran di dada. Ya. Yeah. Uh, seperti di soal atau ditanya oleh Dr. Kamudin tadi, baik para pensyarah Atau pendidik, para guru, ya yeah, harus memiliki ilmu al-Quran yang baik ya yes, seboleh mungkin. Ya, sebab itu kita menyebut tentang perlunya ya, bacaan, hafazan, tafiz. Ya. Kemudian ilmu-ilmu berbanding, comparative knowledge. Yang boleh menyebabkan ilmu-ilmu dalam pelbagai disiplin memiliki roh. Ha, ilmu yang ada roh, Dr. Kamardin. Kalau ilmu yang sekular, tidak ada roh. Ilmu yang liberal, tidak ada roh. Uh, kalau ilmu Islam, dia ada roh. Jadi paling tidak di tahap awal ini para pendidik harus mempunyai kefahaman yang tematik, tema. Dalam Al-Quran terkandung surah-surah, terkandung tema-tema, terkandung ibrah dan maksud contohnya. Kalau kita baca setiap surah dalam Al-Quran, ada saya saya yang dijadikan sumber ikutan yang saya sebut tematik tema dan jangka panjangnya integrasi akan terjadi dengan baik sekiranya para pensyarah atau pendidik ada orang yang hafaz al-Quran menguasai ilmu tafsir disamping memiliki kepakaran dalam ilmu kemanusiaan sains dan teknologi kalau ini ada, insya Allah ini akan boleh terjadi. Kena pusat tafis ya berkembang macam cendawan di seluruh negara. Kalau pusat tafis tidak sekat hafalan, tidak saja menjadi hufaz. Tapi mereka ilmu-ilmu berbanding supaya akhirnya dia mengasih bidang-bidang keilmuan yang perlu bagai itu kalau ini terjadi, ilmu, ilmu kemanusiaan berkembang, psikologi berkembang, ilmu sains berkembang, teknologi juga berkembang. Di sini kita berdepan dengan cabaran-cabaran perkembangan teknologi dan kemudian. teknologi selalu disebut tidak lebih sebagai alat. Dia bukan bertalaman. Tetapi alat saja tidak memadai. Dia mesti disantuni dengan bertalaman dan betalaman itu mesti terkandung nilai-nilai etika dan nilai-nilai murni dan terkemudian. Jadi sebab itu sangat penting ya. Para pendidik, para pensyarah memiliki kedua-dua bidang keilmuan itu. Ya, bila kita mengajar sains, sains yang Quran ini. Bila kita mengajar katalah ilmu alam, Alam yang Qurani. Bila kita belajar ilmu matematik Matematik yang Ah Ini perlukan Dua bidang ilmu Yang mendukung rekomendasi Dan menjadi tunjang kepada Kekuatan integrasi yang saya sebut InsyaAllah Okey, terima kasih cikgu Kita mungkin uh, ambil satu uh, uh, Lagi uh, Catatan daripada cikgu Salwa ini Mengatakan Eh uh, mengaitkan kisah realiti yang berlaku pada hari ini dengan mengambil contoh dari umat nabi yang terdahulu sebagaimana diceritakan dalam al-Quran katanya belajar dari sejarah ini insya-Allah akan mengukuhkan lagi akidah anak-anak ha, ini pandangan daripada Cikgu Salwa ya betul cikgu Salwa eh bukan saja mengukuh akidah tetapi mewujudkan sistem syariah Bukan saja syariah jalan hidup yang teratur dan tertib. Tetapi ya, mendidik manusia kepada akhlak yang murni, yang mulia. Kalau ini ada ya, di kalangan masyarakat kita, anak-anak kita, insyaAllah dia belajar ilmu apa pun. Ya. Tapi bersandarkan Quran dan Sunnah Nabi. Kalau ini menjadi asas, ya, integrasi ilmu berlaku. Maka anak-anak akan -anak terbentuk watak yang misali. Watak contoh. Peribadi yang menjadi sumber ikutan kepada orang lain insyaAllah. Okey, itu dia tadi ya. Enam soalan yang telah kita uh, tanyakan. Uh, enam soalan ini sebenarnya mengupas uh, bab tiga. Kita telah bedah pun bab tiga tajuk pengajaran pembelajaran reflektif Quran ini. Dalam soalan enam tadi, Dr. Kamerudin bertanyakan kepada uh, cikgu supaya apa nasihat a kepada guru-guru kan dalam membentuk generasi Qurani ini dapat saya simpulkan bahawa sebagai guru guru muslim ya yang yang mengajar matematik, yang mengajar fizik, yang mengajar biologi, yang belajar matematik ya kalau tanpa kita reflektif Qurani ya kita hmm. tak tak dengan Qurani ya dengan Qur'an kita ini bermakna kita sendiri sebagai pendidik harus uh, kembali kepada menguasai al-Quran Al itu sendiri ya uh, supaya dapat kita reflect dapat kita melaksanakan reflektif Quran itu dalam konteks subjek kita. Uh, jadi itu yang saya bukan saja sasaran tadi kepada guru pendidikan Islam tidak uh, nasihat itu bukan kepada guru pendidikan Islam tetapi kepada guru-guru yang akademik yang lain ini ya subjek subjek uh, kimia fizik bio ya kalau kita sebagai guru Islam maka mesti kita kaitkan dengan uh, kita ambil pendekatan reflektif Quran itu kita kembali kepada Quran maka kita sendiri ya ini satu cabaran kepada guru-guru yang uh, non Uh, pendidikan Islam ni lah yang subject matter ni kita sendiri harus kita menguasai al-Quran itu sendiri. Uh, kalau tidak nanti kita tak boleh da da uh, laksanakan reflektif Quran ni seperti mana yang cikgu terangkan dalam bab uh, ketiga uh, buku ke arah jalur Ta'adib ini. Uh, jadi itu kita kata supaya kita punya ni pendidikan ni tak jadi sekular. Kan kalau kita tak kembali taubkan ni dengan al-Quran dan seharusnya kita jadi lebih, lebih lagi kita uh, apa tu dekat kepada pencipta kita iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Uh, jadi itu tadi ya kita uh, bab tiga ke arah uh, tajuk pengajaran pembelajaran reflektif Qurani. Bagaimana rumusannya sahabatku Dr Kamarudin, silakan. Okey, bermulanya bab tiga ni Dr Zaila cikgu bermula dengan sejarah kelahiran tokoh-tokoh Islam. Kan Tokoh-tokoh Islam yang cikgu sebut tadi Al-Kawaris, Ibn Sina, Al-Baruni Semua bermula dengan Al-Quran Dan Tuan Zaila ada sebut tentang Sultan Muhammad Al-Fatih Pun bermula dengan Al-Quran Ayahnya mula-mula mula cari ustaz nafih. dulu Cari ulama dulu, bukan cari cikgu nah. fizik dulu Jadi hmm. tidak dinafikan bahawa Kalau hidup manusia itu berpandu Quran ni InsyaAllah dia akan berjaya dunia akhirat dan seterusnya cikgu ceritakan bagaimana manusia berfikir proses apabila mentafsirkan al-Quran memahami al-Quran berfikir tentang wujudnya Allah berdasarkan kepada alam alam yang dicipta sebab kita ada tiga hubungan hubungan dengan dengan Allah hubungan dengan manusia dan hubungan dengan alam bila kita dapat fikir kita kaitkan ketiga-tiga triangulasi ini bermakna manusia akan mempelajari dan mendalami ilmu-ilmu dan menggunakan akal fikirannya untuk berfikir ke arah wujudnya Allah itu dan besarnya tentang Islam. Kita nak melahirkan generasi-generasi yang kualiti. Itu sebabnya kita pesan kepada pendidik. Bawa lah Quran dalam pengajaran pembelajaran. Saya sangat bersetuju bahawa dalam mendidik ini bukan hanya untuk guru pendidikan Islam. Guru yang bukan uh, pendidikan bukan mengajar pendidikan Islam ia, iaitu subjek matter iaitu content based boleh mengaitkan tajuk-tajuknya berkaitan dengan apa yang terkandung dalam Quran itu tu. Dan Quran tu ada tentang tajuk matematik, sains, geografi, alam tumbuhan semua ada. Kaitlah dengan sub-sub tajuk yang dibina dekat RMK dan MK tu Dan di rancangan mengajar sukatan tu ada. Disebut kaitkan sepadukan uh, sepadu. Ah, ha, sepadukan, sepadukan pendidikan Islam bersepadu. Uh, at least kita bagi kepada tiap-tiap hari pelajar kita satu ayat pun cukup. Satu ayat berkaitan dengan tajuk kita. Sama ada di pangke awal pun di akhir rumusan. Betul jelah dan kita sebenarnya yang cikgu maksud dalam bab 3, kita nak melahirkan generasi yang professional. iaitu bukan saja berjaya dalam matematik tetapi hafiz, hufaz Quran tahu tentang kuan. Kita nak lahirkan engineer. Engineer, doktor, melahirkan pendidik, peniaga, usahawan, karyawan, bangsawan, sultan, perdana menteri. Menteri yang berbicara bila bercakap tentang itu mesti diselitkan dengan Al-Quran. Barulah kita rasa ukuah dunia dunia Islam ni dalam di Malaysia ni lebih tersebar luar. Kita tahu benda tu kat situ. Jadi sudah tiba manusia dalam kupasan bak tiga cikgu ni lah. Manusia mesti berubah. Kena berubah sekarang. Kita tak boleh berpandu kepada manusia yang jahil. Kita tak boleh malah, uh, berpandu berkiblatkan manusia yang jahil sebab kita ada Rasulullah sebagai pendoman dan contoh teladan yang perlu kita ikut. Manusia yang unggul. Itu Dr. Cengguh. Uh, Macam mana kupasan Cengguh? Boleh ke Cengguh? Al-Ustaz. al, -al Ya. Yeah. Al Dr. Kamarudin. Uh. Ya. Yeah. <laughs> yeah. Kalau boleh saya isi sikit Dr. Zaila. Yes, kita sedang menyebutkan tadi tentang reflektif Qurani. Yeah. Reflektif ni ibarat kita mengimbau, menoleh, oh, yeah. melihat. Ya, yeah. apabila kita nyebut satu benda maka Quran menjadi hubung kait kita. Kampaknya kalau sekiranya kita menyebut tentang bab ekonomi, bab muamalah contohnya, ya, yeah. kita sebut bab ekonomi, bab muamalah, selalu kita dituntut berlaku adil. Dalam jual beli kita berlaku adil. Dalam jual beli kita melakukan amanah. Dan itu antara tunjangan akhlak. Maka orang bukan Islam pun tidak mau ya ya ditipu. Ya dieksploitasi, dia tidak mau. Dia tidak benda yang benar. Tindak benda yang adil, benda yang betul. Dan kalau Al-Quran, refleksi Al-Quran ini mendidik kita menjadi orang yang jujur, orang yang ikhlas, orang yang benar, orang yang amanah. Ini membawa kebaikan kepada umat manusia. Bukan saja pada orang Islam, orang bukan Islam pun begitu juga. Sebab di kalangan orang bukan Islam, terdapat mereka yang tak setuju kepada putar belit tipu muslihat dalam apa bentuk pun ya kalau tipu muslihat menjadi pedoman manusia maka kerosakan sistem akan terjadi sebab itu amat penting dalam tradisi Islam didukung dengan kepentingan akhlak khuluk khalak ya akhlak ni tadi bila akhlak menjadi asal landasan, maka kita menghubungkan akhlak itu dengan pencipta Al-Quran. Bila kita menghubungkan dengan pencipta, maka apa saja kita lakukan dalam hidup, kita berfikir tentang Allah melihat, Allah mengetahui. Ya, Kalau Allah melihat dan mengetahui segala apa yang kita lakukan, kita tidak boleh bersembunyi. Melainkan kita kena nyatakan seadanya dengan jujur, dengan amanah supaya keadilan. Kalau ada keadilan menjadi dukungan manusia, insyaAllah dunia kita akan aman. Kalau dunia berdepan dengan putar beli, tipu muslihat, dunia akan hancur. Ya, Dunia akan porak-poranda. Ini kita minta dijauhkan. Melainkan kita kembali. Apabila kita kata refleksi Al-Quran, kita reflek apa yang terkandung dalam Al-Quran. Al-Quran menyuruh kita berlaku amanah. Al-Quran menyuruh kita berlaku adil. Al-Quran menyuruh kita berlaku ju jujur dan sebagainya. Kalau itu kita jadikan amalan dalam kehidupan apa bidang pun insya-Allah umat manusia akan selamat. Tetapi hari ini kita lihat dunia barat dan timur bertembung kita lihat Laut Cina Selatan dan Selat Melaka menjadi pusat rebutan. Dan kita bimbang satu hari kalau tidak ada asas mana adil dan bijaksana berlaku ya, konflik yang memberi kerosakan pada umat manusia. Dr. Zahra. Ya, itu dia tadi alhamdulillah. Satu jam cukup cikgu. Jadi ayuh cikgu-cikgu ya. di luar sana, ojen di luar sana, jom kita jadi guru-guru yang reflektif Qurani. Ah, ha, hmm. ya. Itu kita ke arah nak melahirkan generasi Qurani. Itu ayuh kita terlebih dahulu menjadi barisan pendidik yang reflektif Qurani. Alright, jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang join pada malam ini. Sila daftar SPL KPM bagi pihak semua panel. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terdapat sebarang kekilafan di sepanjang perkongsian kami. InsyaAllah pada minggu hadapan. Dua minggu daripada sekarang, kita akan sambung perbincangan kita. Kita kupas satu lagi tajuk iaitu bab empat yang uh, bertajuk Integrasi Akal Budi dalam Proses Penyerapan. Apa itu penyerapan? Internalisasi. Ya, kita akan bincangkan dua minggu daripada sekarang. Saya sudahi dengan wabilai taufik wahidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good night everyone. Okay, terima kasih cikgu. Yes.